Don juga merupakan seorang pemimpin iban dan tokoh kepada pembentukan Malaysia tahun 1963. Beliau dilahirkan pada tahun 1903 di Rumah Panjang Nanga Merirai Kapit. Bakat kepimpinan Tun juga terselah ketika masih remaja lagi dan seorang pemuda iban yang cintakan kedamaian. Pada tahun 1928, beliau telah dilantik sebagai penghulu pada usia 25 tahun. Ketika zaman kependudukan Jepun di Sarawak tahun 1941 hingga tahun 1945, beliau diangkat menjadi Sanji, iaitu satu barisan pimpinan tempatan yang menjadi pengantara antara pemerintah Jepun dan masyarakat tempatan khasnya orang Iban di kawasan pedalaman. Kerana itu, beliau pernah disalah anggap. Namun menurut buku yang bertajuk Voice from Borneo yang ditulis Jim Truscott, seorang komandan operasi semut di Sarawak, menyatakan bahawa banyak rahsia perang dari pihak Jepun yang disalurkan Tun juga kepada mereka ketika pasukan semut membuat serangan gerila ke atas tentera Jepun di Sungai Rajang. Seterusnya membuktikan keterlibatan Tun juga sebagai Sanji hanya untuk survival masyarakat Iban pada masa itu. Pada tahun 1952, beliau telah dilantik sebagai temenggong di Kapit dan pada tahun yang sama, Tun juga telah diberikan penghormatan sebagai wakil dari Sarawak untuk menghadiri Majlis Pertabaran Ratu Elizabeth di England. Sekitar tahun 1953 pula, Sarawak telah menjadi sebahagian dari koloni Sarawak British dan sekali lagi hikmat Tun juga diperlukan dan dilantik untuk mewakili dan menjaga kebajikan hal ehwal masyarakat Iban di Sarawak. Pada awal tahun 1961, api kemerdekaan Sarawak kian menusuk ke sanubari setiap lapisan rakyat Sarawak. Tun juga tidak ketinggalan untuk terlibat dalam politik dan mewakili suara orang Iban di bahagian ketiga Sarawak yang merangkumi kawasan dari Sibu hingga ke Kapit. Oleh itu, pada tahun 1962 beliau telah menubuhkan Parti Pesaka dan terlibat di dalam proses kemerdekaan Sarawak dan juga penyertaan Sarawak di dalam gagasan Malaysia yang telah dicetuskan oleh Tunku Abdul Rahman pemimpin Malaya pada masa itu. Walaupun begitu, pada awalnya Tun juga antara pemimpin kaum pribumi yang menolak gagasan Malaysia kerana kurang yakin akan pembentukan Malaysia akan menjamin hak-hak Sarawak dan jaminan pemerintahan sendiri. Kerisauan Tun juga akan gagasan Malaysia tersingkap dengan kata-kata beliau yang terkenal iaitu Anan aja Malaysia tu bakar tebu, manis di pon tabar di ujung. Oleh kerana itu, Tun juga bersama beberapa pemimpin yang lain telah dipanggil ke Tanah Malaya untuk mengadakan rundingan dan jaminan. Sekembalinya beliau dari Malaya, Tun juga akhirnya bersetuju bergabung di dalam Malaysia. Oleh kerana itu, beliau telah mengambil inisiatif dengan mengadakan mesyuarat dengan pemimpin Iban yang terdiri daripada 51 penghulu tentang gagasan Malaysia yang akan dibentuk. Beliau juga telah menemui penduduk tempatan di Sungai Rajang untuk meyakinkan mereka tentang idea penubuhan Malaysia. Beliau juga merupakan salah seorang pemimpin utama yang mewakili Sarawak untuk menandatangani Perjanjian Malaysia di London tahun 1963. Kerana jasa dan sifat kepimpinan beliau, Tun juga telah dicalonkan oleh Stephen Kalong Ningkan yang merupakan Ketua Menteri Sarawak sebagai Governor Sarawak yang pertama setelah pembentukan Malaysia. Namun begitu, pencalonan Tun juga sebagai Governor Sarawak ditentang pemimpin dari Malaya. Maka satu persetujuan lisan telah diambil, sekiranya Ketua Menteri Sarawak adalah orang Dayak atau Iban, Governor Sarawak seharusnya orang Melayu dan sebaliknya. Pada akhirnya, Tun juga telah dilantik sebagai Menteri Parlimen Malaysia yang menjaga hal ehwal Sarawak. Kaum Iban merupakan kaum terbesar dan majoriti di Sarawak yang membentuk 1/3 dari populasi keseluruhan penduduk di Sarawak. Oleh kerana itu, amat sukar untuk menyatukan orang-orang Iban yang menempati keseluruhan kawasan di Sarawak. Namun, berkat kepimpinan Tun juga telah berjaya meyakinkan orang-orang Iban khasnya. Di bahagian ketiga tentang gagasan Malaysia, Tun juga telah meninggal dunia pada tahun 1981, namun nama beliau tetap dikenang sebagai pemimpin yang banyak berjasa terutamanya di dalam gagasan pembentukan Malaysia.